Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Alhamdulillah, pada kesempatan ini dapat kita bersama-sama ke udara dalam webinar KPM yang dan akan berkongsikan berkaitan dengan peluang-peluang yang ada di program matrikulasi. Bersama-sama kita pada petang ini ialah dua tetamu khas yang kita undang daripada bahagian matrikulasi untuk berkongsi berkenaan dengan peluang-peluang yang disebutkan tadi, okay, di program matrikulasi Kementerian Pendidikan Malaysia. Terlebih dahulu, saya memperkenalkan diri saya, Hashidan bin Muhammad Hussein, moderator untuk sesi webinar KPM pada kali ini. Saya akan perkenalkan panel kita yang pertama iaitu Tuan Haji Muhammad Yusuf bin Samad, Timbalan Pengarah Sektor Akademik Bahagian Matrikulasi, dan juga bersama-sama kita pada petang pada kali ini ialah Encik Muhammad Jazril bin Muhammad, Penolong Pengarah Sektor Pembangunan Pelajar yang juga merupakan alumni program matrikulasi sesi 2002-2003. Selamat datang kepada semua ahli panel pada sesi kali ini. Tidak lengkap kiranya kalau kita tidak mengenali sejarah berkaitan dengan program matrikulasi. So, mengenai itu, kita mulakan dengan Tuan Haji Muhammad Yusuf. Boleh tak Tuan Haji kongsikan bersama-sama dengan penonton berkaitan dengan latar belakang program matrikulasi KPM, bilakah program matrikulasi ditubuhkan dan sebagainya? Okey, disilakan Tuan Haji Muhammad Yusuf untuk berkongsikan berkaitan dengan latar belakang program matrikulasi. Terima kasih Tuan Moderator, Tuan Moderator Encik Hashidan dan juga pada rakan saya Muhammad Jazril sebagai ahli panel kerana sudi mengundang kami bahagian matrikulasi untuk berkongsi maklumat tentang perubahan atau tentang pelaksanaan atau pengoperasian kolej matrikulasi. Seperti yang kita sedia maklum dan juga mungkin para ibu bapa di luar sana juga sedia maklum bahawa program matrikulasi Kementerian Pendidikan Malaysia ini telah wujud sejak tahun 1999 lagi. Penubuhan kolej matrikulasi ini adalah hasil daripada keputusan Memorandum Jemaah Menteri pada 10 Mac 1999 bertujuan untuk mewujudkan satu pusat pembelajaran bagi pelajar-pelajar Bumi Putera lepasan SPM. Mereka belajar dan mereka seterusnya akan memasuki peringkat ijazah pertama di semua IPTA yang ada. Pelajar-pelajar ini dikhususkan dalam bidang STEM, iaitu pengajian dalam bidang sains, bidang teknologi, kejuruteraan, matematik dan juga perakaunan. Untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, program matrikulasi juga boleh diikuti oleh semua pelajar dalam dalam kalangan penduduk Malaysia sama ada mereka Bumi Putera ataupun bukan Bumi Putera. Setakat ini, sehingga tahun 2021, jumlah pelajar yang telah lulus daripada program matrikulasi ini melebihi daripada 426,000. Pelajar-pelajar ini mereka telah menyambung pengajian dalam pelbagai bidang di universiti, di semua universiti awam kita yang ada, dan ada sebahagian kecil daripada mereka juga telah mengikuti pengajian di universiti swasta, dan malah ada juga yang telah melanjut ke luar negara dalam bidang dan telah berjaya dalam kerjaya masing-masing. Pelajar yang memasuki program matrikulasi ini akan ditempatkan di 15 buah kolej di bawah Kementerian Pendidikan Malaysia, manakala ada dua kolej pula di bawah kelolaan Kolej Mara. Jadi sebenarnya kita ada 17 buah kolej untuk menyambung pengajian pra-universiti sebelum masuk ke universiti. Setakat itu dulu, Cik Syedan. Terima kasih kepada Tuan Haji Muhammad Yusuf atas penerangan yang lengkap mengenai latar belakang program matrikulasi itu sendiri, ya. Bagaimanakah program matrikulasi Kementerian Pendidikan Malaysia diwujudkan
daripada tahun 1999 sehingga ke tahun 2022, dah hampir 23 tahun menunjukkan bahawa program matrikulasi KPM telah mencapai kematangannya. Okey, soalan seterusnya Tuan Haji. Mungkin ini persoalan yang sering bermain-main di minda ibu bapa pelajar di luar sana yang tanya-tanya. Dah hampir 23 tahun program matrikulasi melayari Bhatra di Persediaan Pendidikan Negara. Apakah kelebihan yang ada di program ini untuk meyakinkan mereka, okay, untuk menjadikan program matrikulasi ini pilihan pertama mereka untuk mereka melanjutkan pengajian selepas SPM? Okay, apakah keistimewaan yang ada di program matrikulasi yang Tuan Haji boleh kongsikan untuk diwar-warkan kepada mereka yang belum lagi membuat pilihan untuk menetapkan program matrikulasi ini merupakan pilihan mereka untuk menyambung pengajian selepas SPM kelak, mendapat keputusan SPM kelak. Disilakan Tuan Haji Muhammad Yusof. Terima kasih sekali lagi Cik Aisyidah. Inilah perkara yang saya rasa para tuan-tuan dan puan-puan, ibu bapa di luar sana seharusnya mendapat maklumat dan berita yang benar daripada bahagian matrikulasi. Untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, perkara pertama sekali yang menjadi perkara faktor yang mana tuan-tuan dan puan-puan perlu mendaftarkan anak dengan program matrikulasi ini ialah kerana program matrikulasi ini 99.97% daripada pelajar yang memasuki program matrikulasi insya-Allah akan menyambung pengajian mereka dalam ijazah pertama. Dalam perkataan lain, jika ada 10 orang pelajar, 9.9 hanya kakinya saja yang tidak boleh, yang tidak masuk. Tetapi semuanya yang lain, anggota bahtanya akan masuk ke dalam program, ke menyambut pengajian di program ijazah. Saya rasa peratusan kemasukan pelajar ke IPTA dengan jumlah pelajar matrikulasi setiap tahun adalah 30,000, itu adalah satu perkara yang perlu menjadi pertimbangan oleh ibu bapa sekalian. Bukan setakat pelajar matrikulasi boleh menyambung pengajian di universiti awam, malah juga pelajar-pelajar jurusan perakaunan profesional 100% berjaya meneruskan pengajian mereka dalam program profesional yang dikendalikan oleh SCCA dengan kerjasama Jabatan Perakaunan di ITM. Jadi pencapaian seperti ini pada pendapat saya boleh menolak pendapat-pendapat bahawa belajar di matrikulasi ini adalah satu yang susah. Tetapi data kami menunjukkan bahawa program matrikulasi akan menyebabkan anak perempuan tuan-tuan 99.9% akan meneruskan pengajian di luar negara. Bukan hanya setakat di dalam universiti dalam luar negara, tetapi ramai daripada kita tidak mengetahuinya. Mungkin selepas ini tuan-tuan lebih bermaklumat dan boleh sebarkan kepada rakan-rakan tuan-tuan yang mempunyai anak belajar tingkat talima, bahawa program matrikulasi ini telah diiktiraf oleh banyak universiti di luar negara. Dengan pengiktirafan ini, pelajar-pelajar lepasan program matrikulasi yang berminat meneruskan pengajian di luar negara, mereka boleh masuk ke universiti-universiti berkenaan secara direct entry. Ya. Baik, setakat hari ini, kita ada 45 buah universiti yang terkemuka yang berada di United Kingdom, Australia, New Zealand, dan yang terkini kita mendapat Universiti Kyoto di Jepun juga telah mengiktiraf program matrikulasi. Daripada 45 buah universiti di luar negara ini, 21 buah daripadanya adalah merupakan 100 universiti terbaik dalam QS World University Ranking pada tahun 2021. Di antara universiti yang 100 yang terbaik di dunia ini, contohnya adalah seperti University College London
University of Manchester, Nanyang Technological University di Singapura, Kyoto University seperti yang saya nyatakan tadi, University of Sydney di Australia, University of Melbourne, Monash University dan banyak lagi universiti-universiti yang lain yang perempuan boleh dapat capai melalui internet bahagian matrikulasi. Dengan penerimaan 45 buah universiti di luar negara ini, ini telah membuktikan bahawa kurikulum, pentaksiran dan tenaga sumber serta prasarana yang disediakan oleh program matrikulasi ini telah diiktiraf oleh universiti-universiti yang berprestij di peringkat antarabangsa. Ini saya harap dapat menjadi keyakinan kepada tuan-tuan dan puan-puan ibu bapa untuk menghantar anak mereka ke kolej matrikulasi. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, tambahan pula, kalau kita ada universiti yang baik tetapi tidak mempunyai pensyarah yang bagus, ini adalah sesuatu yang amat malam. Tetapi program matrikulasi mempunyai pensyarah yang berkualiti, berilmu tinggi dan berpengalaman. 99% pensyarah yang mengajar di matrikulasi ini mengajar dalam bidangnya, iaitu pensyarah biologi akan mengajar biologi, tidak akan mengajar fizik. Begitu juga pensyarah matematik akan mengajar matematik dan mereka tidak mengajar subjek yang lain. Tidak ada pensyarah yang mengajar dua subjek bagi mata pelajaran yang penting. Ini adalah nak memastikan bahawa pensyarah mempunyai kepakaran yang khas untuk mengajar sesuatu subjek itu. Tuan-tuan dan puan-puan, selain daripada itu, selain daripada pelajar pensyarah-pensyarah kita berpengalaman yang terdiri daripada lulusan dalam negara, program matrikulasi juga mempunyai program khas untuk memastikan bahawa tenaga pengajar ini sentiasa diberi ilmu yang terkini. Oleh itu, program matrikulasi telah mewujudkan skim latihan tenaga pengajar program matrikulasi. Yang pelajar ini kita hantar, pelajar-pelajar terbaik matrikulasi kita hantar ke luar negara dan mereka balik menjadi pensyarah-pensyarah kita di semerata kolej matrikulasi. Dan setakat hari ini mereka yang telah kembali dan memberi pinamatan kepada program matrikulasi adalah seramai 266 orang. Bermaksud pensyarah matrikulasi sentiasa mendapat ilmu yang terkini daripada peringkat antarabangsa dan dibawa ke kolej matrikulasi. Selain daripada itu, tuan-tuan dan puan-puan, program matrikulasi sekarang ini telah mempunyai 68 orang pensyarah yang dikategorikan sebagai pensyarah cemerlang oleh Kementerian Pendidikan Malaysia. Dan begitu juga, kita juga mempunyai 149 orang pensyarah yang kita kata sebagai subject matter expert dalam bidang masing-masing. Mereka inilah yang menerajui pembangunan dan pentaksiran kurikulum, R&D dan juga inovasi bagi memastikan mereka ini berperanan sebagai pembimbing dan pakar rujuk kepada rakan sejawat serta organisasi luar. Begitulah sedikit Cik Asidan tentang perkara yang sepatutnya menjadi pertimbangan kepada ibu bapa untuk menghantar anak mereka belajar selepas daripada SPM. Jadi kita boleh simpulkanlah di sini bahawa program matrikulasi KPM ni merupakan program pra-universiti yang sangat berkualiti kerana bukan sahaja mendapat pengiktirafan daripada universiti di dalam negara tetapi juga mendapat pengiktirafan daripada universiti-universiti terbaik di luar negara juga. Dan di samping itu, okay, selain daripada pengiktirafan, kita juga menghantar pelajar-pelajar cemerlang program matrikulasi ke luar negara dan juga untuk kembali menjadi pensyarah di kolej-kolej matrikulasi sebagai untuk meneruskan kecemerlangan program matrikulasi. Selain daripada itu, seperti yang dimaklumkan oleh Tuan Haji Muhammad Yusof, okay, di samping kita
mewujudkan program matrikulasi untuk mencemerlangkan, mengekalkan kecemerlangan pelajar lepasan SPM. Kita juga menyokong dengan tenaga pengajar yang pakar dalam bidang masing-masing. Saya dimaklumkan setiap pensyarah itu mengajar dalam bidangnya sendiri. Seperti contohnya, kalau pensyarah biologi, dia mempunyai ijazah dasar dalam bidang biologi. Okay, selain daripada itu, kita juga dipahamkan okay, program matrikulasi ini sebenarnya merupakan satu program yang amat prihatin dan sentiasa cakna dengan kebajikan pelajar-pelajar program matrikulasi. Kita tengok sepanjang daripada 1999 sehingga tahun 2022 kita dilanda dengan pelbagai gelombang wabak, bencana dan sebagainya. Oleh itu, Tuan Haji, boleh tak kongsikan sedikit dengan para penonton kita ni? Okey, berkaitan dengan bantuan-bantuan yang disediakan kepada pelajar-pelajar yang berminat ataupun yang telah menetapkan tekad mereka untuk memilih dan menyambung pengajian di program matrikulasi selepas mendapat keputusan SPM nanti. Okey, silakan Tuan Haji untuk berkongsikan berkaitan dengan bantuan-bantuan ataupun kebajikan yang kita laksanakan kepada pelajar-pelajar di program matrikulasi. Dipersilakan. Ya, terima kasih sekali lagi Cik Syidan. Ini perkara yang menjadi pertimbangan yang lebih tinggi oleh ibu bapa. Saya sebagai bapa, sudah tentulah kita akan beban kewangan itu kita akan hadapi. Lebih-lebih lagi dalam keadaan selepas kita pandemik COVID-19 ini, kita dapati harga makanan begitu tinggi di pasaran dan sudah tentulah ini akan membebankan semua pihak. Tetapi walau bagaimanapun, untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, bahawa program matrikulasi ini, yuran pengajian dan yuran penginapannya ditanggung sepenuhnya oleh kerajaan Malaysia, sepenuhnya, tidak perlu bayar. Tidak perlu kita keluarkan wang. Malah pelajar-pelajar program matrikulasi ini bila mereka mendaftar saja dalam program matrikulasi pada selewat-lewatnya dalam 60 hari kita akan membayar allowance kepada mereka. Allowance yang kita katakan bantuan sara hidup pelajar. Dan mereka ini, pelajar-pelajar ini akan mendapat allowance ataupun bantuan sara hidup pelajar ini setiap bulan selama 10 bulan yang jumlahnya RM2,500 bagi menampung kehidupan mereka di Kolej Matrikulasi. Jadi sudah tentulah yuran pengajian, yuran penginapan ditanggung oleh kerajaan, malah pelajar mendapat pula RM2,500 sepanjang pengajian. Ini adalah sesuatu yang sukar dapat dalam sistem pembelajaran di mana-mana. Hatta kalau kita menghantar anak ke institusi yang lain, sama ada di sekolah berasrama penuh ataupun di universiti ataupun di kolej swasta, sudah tentu bayaran sepenuhnya kita sebagai ibu bapa kena tanggung sepenuhnya. Selain daripada itu, Cik Aisyidan, dan juga untuk makluman tuan-tuan dan perempuan, kita itu ialah dari segi kewangan yang kita bantu kepada pelajar. Tetapi juga program matrikulasi ini mempunyai sistem sokongan yang lain yang membantu para pelajar, terutamanya dari segi kesejahteraan minda dan emosi. Di setiap kolej matrikulasi, kita mempunyai kaunselor. Kaunselor adalah tempat untuk kita berbincang untuk menyelesaikan apa sahaja persoalan yang dihadapi oleh pelajar, sama ada dari segi masalah belajar ataupun masalah menyesuaikan diri dengan situasi dan semasa duduk di asrama. Selain daripada kita mempunyai kaunselor, mempunyai fellow ataupun penyelia-penyelia asrama di semua blok asrama yang juga untuk membantu pelajar dari segi semua aspek lah. Kerana pada sebelah malam sudah tentu pensyarah tidak ada, fellow inilah menjadi tempat rujukan yang pertama untuk sebagai pengganti ibu bapa kepada pelajar sekalian. Selain daripada itu, kita juga ada juga pensyarah yang kita jadikan mentor kepada pelajar supaya membantu pelajar, menasihati pelajar dalam bidang-bidang yang berkaitan dengan akademik. Jadi inilah sistem sokongan
yang saya rasa yang terbaik kita sediakan kepada pelajar-pelajar yang masuk dan belajar dalam program matrikulasi. Begitulah. Dan ada banyak lagi sokongan-sokongan lainlah. Ya, begitu Cik Sidan. Okay, terima kasih kepada Tuan Haji. Saya percaya ramai ibu bapa yang terkesan dengan pandemik COVID-19 ini berasa lega dengan mendengar bantuan-bantuan ataupun program-program yang kita laksanakan di program matrikulasi, disebabkan kalau kita tengok sekarang ni banyak yang terkesan dan kelembapan ekonomi masih berlaku di dalam negara kita. Dan kalau kita tengok sistem sokongan yang dilaksanakan di program matrikulasi sebenarnya amat membantulah. Okey, di mana kalau kita tengok yuran pengajian yang sangat minimum. Okey, dan juga kalau kita tengok sokongan-sokongan seperti bantuan untuk mengekalkan emosi. Okey, para pelajar sekiranya berlaku sebarang masalah, kita mempunyai kaunselor yang bertauliah. Okey, selain daripada itu, okey, kita lihat juga di program matrikulasi. Okey, selain daripada kita tengok kita sediakan untuk pelajar bukan bumi putra, untuk pelajar bumi putra, kita juga ada juga dalam kalangan pelajar-pelajar berkelas yang kurang upaya ataupun kita sebut OKU ini yang cemerlang di peringkat SPM. Okey, apakah yang disediakan, kemudahan-kemudahan yang disediakan di kolej-kolej matrikulasi untuk kita bantu, okey, bagi pelajar-pelajar yang berkeperluan khas ni ataupun kita sebut OKU ni untuk mencapai cita-cita dan impian mereka. Okey, sebelum kita berbincang dengan lebih lanjut, kita saksikan dahulu klip video ini berkaitan dengan kemudahan-kemudahan OKU yang disediakan di kolej-kolej matrikulasi. Okay, baik, terima kasih Cik Asidan. Saya sangat tertarik dengan perkara yang dibangkitkan oleh Cik Asidan ini. Yalah, kebanyakan tempat-tempat belajar yang ada sekarang ini, kolej-kolej, mungkin meminggirkan golongan orang kurang upaya. Ya. Tetapi bagi kolej matrikulasi, kita menyediakan 5 buah kolej untuk memastikan bahawa pelajar-pelajar yang kita dalam kategori orang kurang upaya ini, dia boleh terus menyambung pengajian mereka pada peringkat yang lebih tinggi seiring dengan mereka yang lain. 5 kolej itu kita bahagikan kepada 5 zon supaya pelajar yang berada di dalam zon itu mereka boleh meneruskan pengajian. Bagi zon Sabah dan zon Sarawak, kita ada kolej matrikulasi labuan. Jika ada pelajar-pelajar daripada Sabah dan Sarawak yang dalam kategori OKU ini, kita akan tempatkan mereka di kolej matrikulasi labuan. Manakala di selatan, kita ada kolej matrikulasi Johor. Manakala di zon tengah, kita ada kolej matrikulasi Selangor. Di zon timur, bagi negeri-negeri pantai timur sana, kita ada kolej matrikulasi Pahang. Dan bagi zon utara adalah kolej matrikulasi Kedah. Jadi pelbagai kemudahan bagi pelajar-pelajar dalam kategori OKU ini kita sediakan. Contohnya seperti lift yang mungkin ke lift, kemudian laluan-laluan, tandas-tandas dan juga bilik-bilik khas yang lain. Walau bagaimanapun, buat pada masa ini, program matrikulasi hanya boleh diikuti oleh pelajar yang dapat menguruskan diri mereka dan mampu mengikut aktiviti PDP. Bermaksud kita tidaklah menyediakan untuk semua golongan OKU ini. Tetapi selagi mereka boleh mengurus diri dan mampu mengikuti aktiviti PDP, termasuklah mengerjakan amali,
maka mereka bolehlah belajar dengan program matrikulasi. Untuk maklumat ibu bapa yang berada di luar sana juga, tuan-tuan dan puan-puan, kami program matrikulasi dan juga dengan bantuan kolej-kolej matrikulasi, kita sentiasa bekerjasama dengan Kementerian Kebajikan Masyarakat dan Wanita dan juga bahagian pendidikan khas KPM dalam memastikan bahawa pelajar OKU yang berdaftar dan memiliki kad OKU ini akan menerima allowance tambahan sebanyak RM150 sebulan. Mereka ini akan diuruskan oleh kolej-kolej matrikulasi. Jadi kami sangat perhatian dengan situasi dan keadaan pelajar-pelajar ini dan kami cuba membantu sebaik mungkin agar memastikan bahawa mereka dapat menyambung pengajian seperti mana pelajar-pelajar yang lain. Itulah sebersedikit bantuan yang kami sediakan kepada pelajar-pelajar yang dalam kategori OKU ini. Okay, terima kasih kepada Tuan Haji Muhammad Yusof. Seperti yang kita tengok tadi, begitu banyak sekali keistimewaan yang disediakan di program matrikulasi. Kita telah berbincang dengan lanjut jauh berkaitan dengan keistimewaan-keistimewaan daripada penubuhan sehinggalah menyediakan khas kepada pelajar-pelajar OKU dan sebagainya. Kita tak nafikan peluang kepada semua pelajar yang memerlukan perkhidmatan di program matrikulasi. Sekarang kita berbincang pula berkaitan dengan apakah bidang-bidang pengajian yang ditawarkan di program matrikulasi. Seperti kita tahu, di peringkat awal penubuhan program matrikulasi, ya Tuan Haji dan penonton-penonton, program matrikulasi daripada 1999 hanya menyediakan program untuk jurusan sains dan perakaunan. Tetapi seiring dengan perkembangan semasa yang terkini ini, boleh Tuan Haji jelaskan apakah perubahan-perubahan ataupun jurusan-jurusan yang telah disediakan ataupun ditawarkan di peringkat program matrikulasi? Silakan Tuan Haji. Baiklah, terima kasih Cik Asyidan. Sekali lagi kepada ibu bapa di luar sana, program matrikulasi telah berkembang pesat pada awal penubuhan. Program matrikulasi hanya ada dua jurusan, iaitu jurusan sains dan juga jurusan perakaunan. Tetapi sekarang ini program matrikulasi telah menjangkau 23 tahun dari segi penubuhannya. Maka jurusan-jurusan yang ada itu telah berkembang. Kalau dulu jurusan sains itu hanya terbahagi kepada dua aliran, tetapi sekarang ini sains itu telah terbahagi kepada tiga aliran. Di dalam jurusan sains, kita ada sains hayat masih kekal sejak daripada tahun 99. Sains fizikal juga kekal, tetapi kita ada jurusan yang baru, tapi baru tak barulah, sudah lama juga, iaitu jurusan sains komputer. Jadi ini adalah bagi jurusan sains. Bagi jurusan perakaunan, dahulu para pelajarnya akan mengambil empat mata pelajaran teras, iaitu perakaunan, ekonomi dan juga pengurusan perniagaan dan matematik. Tetapi jurusan perakaunan telah berkembang menjadi satu jurusan yang baru, ada jurusan yang baru, ada tambahan, iaitu jurusan perakaunan profesional. Di mana jurusan perakaunan profesional ini, pelajar akan mengikuti tiga paper ataupun tiga kertas atau tiga kursus daripada 11 kursus ACCA. Jadi para pelajar itu telah belajar tiga paper ACCA di dalam program matrikulasi. Dan selanjutnya, apabila mereka melanjutkan pengajian di IPTA ataupun di UiTM, mereka akan menyambung 9 lagi baki paper yang belum dihabiskan. Jadi dengan itu, program matrikulasi telah mempunyai tiga jurusan. Dan yang terkini juga, kita telah mempunyai jurusan kejuruteraan yang terdiri daripada 4 aliran. Yang biasa tuan-tuan dengar adalah
kejuruteraan elektrik dan elektronik seperti mana yang terdapat di sekolah teknik, kejuruteraan awam juga begitu, dan kejuruteraan mekanikal. Ketiga-tiga juga kejuruteraan ini digabungkan menjadi satu mata pelajaran yang baru, iaitu asas kejuruteraan. Jadi asas kejuruteraan ini kita sediakan bagi mereka yang bercita-cita ingin menjadi yang terlibat dalam bidang kejuruteraan tetapi tidak berpeluang untuk mengikuti pembelajaran di sekolah teknik sebelum ini, maka mereka boleh mengambil jurusan kejuruteraan dalam aliran asas kejuruteraan di program matrikulasi. Manakala pelajar-pelajar yang telah mempunyai asas dalam kejuruteraan, mereka boleh meneruskan pengajian dalam kejuruteraan elektrikal, awam dan juga mekanikal di kolej-kolej kejuruteraan yang kita ada. Setakat hari ini kita berkembang menjadi 4, daripada 2 jadi 4. Mungkin 2 tahun lagi akan tambah lagi ada 2 jurusan yang lain. Terima kasih Tuan Haji. Para penonton, ini menunjukkan bahawa program matrikulasi ini merupakan satu program yang dinamik. Okay, kita sentiasa berkembang, berubah berdasarkan keperluan dan kepentingan semasa seperti yang Tuan Haji sebut tadilah. Kalau dulu kita ada sains dengan perakaunan, kemudian kita ada kejuruteraan, kemudian kita ada perakaunan profesional. Satu jurusan yang special lah sebenarnya ya, tuan-tuan dan puan-puan para penonton. Kita telah lama berbicara berkaitan dengan program matrikulasi sendiri, perkembangan semasa, perubahan-perubahan yang berlaku di peringkat program matrikulasi daripada 1999 sehingga tahun 2022. Sehubungan itu, kali ini kita amat bertuah, okay, kerana kita tampilkan undangan yang istimewa ya, Encik Muhammad Jazril bin Muhammad Yusuf bin Muhammad yang merupakan bekas pelajar Kolej Matrikulasi Negeri Sembilan tahun 2002-2003. Beliau merupakan alumni dan sekarang sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan ya, untuk makluman para penonton, Encik Jazri ini sekarang berkhidmat di bahagian matrikulasi untuk menguruskan sektor pembangunan pelajar, menguruskan berkaitan dengan promosi alumni dan sebagainya. Dan nanti kita akan minta lah Encik Jazri untuk berkongsikan pengalaman beliau. Okey, dahulunya mengapa beliau memilih untuk menyambung pengajian di program matrikulasi pada ketika tersebut selepas tamat, okey, menduduki peperiksaan SPM. Dipersilakan Cik Jazri untuk berkongsikan pengalaman bagaimana anda memilih untuk menyambung pengajian di program matrikulasi. Okay, terima kasih Cik Ashidan, tuan moderator, ahli panel juga, Encik Muhammad Yusof dan semua hadirin yang dihormati sekalian, ibu bapa, para pelajar yang menonton kita punya sesi pada kali ini. Okay, saya sebagai bekas pelajar iaitu alumni Kolej Matrikulasi Negeri Sembilan sangat bertuah lah kerana dijemput untuk sesi kali ini. Jadi saya berkongsikan berkaitan kenapa saya memilih untuk menyambung pengajian di matrikulasi. Jadi pada waktu waktu persekolahan, masa tingkatan 4 dulu, tahun tu adalah tahun 2000, pada 1999, okay, saya diberi maklumat berkaitan dengan program matrikulasi ni oleh kaunselor-kaunselor sekolah. Kaunselor sekolah dah maklumkan bahawa program matrikulasi ni adalah satu program yang pada waktu tu adalah baru dan salah satunya pengajian yang fast track, iaitu laluan pantas lah untuk para pelajar yang mana daripada SPM nak menyambung pengajian ke ijazah sarjana muda mesti melalui program matrikulasi. Jadi pada waktu tu saya menanam azam bahawa saya mesti belajar sungguh-sungguh lah untuk mencapai cita-cita nak sambung pengajian kan dalam di universiti nanti. Jadi kaunselor sekolah ni dah beritahu lah macam mana suasana pembelajaran di sana kan, kolej matrikulasinya yang sangat kondusif,
kemudahan yang selesa kan. Jadi kampus pada waktu itu adalah Konfederasi Negeri Sembilan yang mana terletak di Kuala Pilah. Jadi waktu tu saya belum tahu lagi Kuala Pilah, belum pernah pergi Kuala Pilah. Jadi kerana cita-cita dan saya punya matlamat utama nak sambung pengajian di Universiti Awam, jadi saya berazamlah untuk belajar bersungguh-sungguh di sekolah dan menyambung pengajian di program matrikulasi. Dan saya rasa kaunselor-kaunselor sekolah di luar sana pun dapat maklumat-maklumat yang terkini lah berkaitan dengan program matrikulasi ni. Okey, itu saja Cik Sidan. Okey, terima kasih kepada Cik Muhammad Jazri Yusof bin Muhammad. Okey. Kita tahu program di program pengajian ni, di program matrikulasi ini merupakan yang kita sebut peringkat awal oleh Tuan Haji Muhammad Yusof ialah fast track, satu tahun pengajian. Jadi boleh tak Encik Jazril menerangkan bagaimanakah Encik Jazril menyesuaikan diri dengan sistem pembelajaran dalam tempoh setahun sewaktu berada di Kolej Matrikulasi Negeri Sembilan dahulu untuk kita kongsikan bersama-sama dengan penonton-penonton. Okey, bagaimanakah Encik melayari kehidupan sebagai pelajar program matrikulasi pada ketika tersebut? Silakan. Okey, terima kasih. Okey, namun selepas saya mengikuti pengajian program matrikulasi, saya dapati persepsi ini kurang tepatlah. Maksudnya kalau kita belajar belajar susah di program matrikulasi kan, ramai juga yang bagi tahu pada kita mengatakan bahawa belajar di program matrikulasi ni susah, dan ada juga yang mengatakan program matrikulasi ni kena belajar betul-betul, stres dan sebagainya. Jadi pada waktu tu saya rasa macam betul ke? Sebab kita belum masuk lagi kan. Jadi betul ke? Jadi bila kita dah masuk ke program matrikulasi, jadi saya rasa persepsi ni kurang tepatlah. Jadi sebenarnya program matrikulasi ni dia pesyarah-pesyarahnya adalah sangat hebat. Sangat hebat, dan Cik Tuan Haji Yusof dah bagi tahu tadi ada pesyarah-pesyarah pakar kita dalam bidang-bidang tertentu dan sentiasa membantu kita dalam tak mengira masa lah. Jadi mereka sentiasa membimbing kita, mengambil berat dan mudah didekati lah. Dan ini membuatkan saya pada waktu itu lebih fokus dalam pembelajaran dan pembelajaran kita lah yang dengan lebih baik. Jadi selain itu juga, matrikulasi juga menyediakan aktiviti-aktiviti seperti sokongan seperti mentor-menti kan. Sekarang ni dikenali sebagai Matrix Excellent Program, MEPRO, ataupun dan juga ada program Peer Assisted Learning, PAL ni. Jadi untuk pengetahuan semualah yang join untuk sesi ini, para ibu bapa, PAL ini dikendalikan sepenuhnya oleh pelajar di matrikulasi. Jadi para pelajar ni ada program-program yang diorang akan bekerjasama antara mereka dan mengenali lebih rapat dengan pesyarah dan pelajar-pelajar kat sana. Jadi kita makin rapat, dan suasana di pembelajaran di matrik ni kita tak rasa pun, kita rasa macam dalam satu keluarga dalam matrikulasi ni. Walaupun kita ni sibuk dalam pembelajaran, jadi matrikulasi ni sebenarnya memberi banyak peluang kepada kita, kami ni para pelajar, untuk melibatkan diri dalam aktiviti kokurikulum seperti riadah kan. Kemudian ada juga khidmat komuniti seperti aktiviti yang dijalankan di peringkat kolej, dan ada juga NGO-NGO lah daripada luar. Okey, malah memberi kita ni rasa bertanggungjawab lah kalau kita join aktiviti-aktiviti yang dilaksanakan di peringkat kolej kan. Jadi kita akan rasa lebih bekerjasama. Kemudian kita ada
tahap ataupun rasa diri kita ni, kepimpinan diri ni tinggilah. Dan kita rasa kalau contoh diri kita ni pergi sekolah tidak aktif dan sebagainya, di matrikulasi kita akan rasa teruja lah. Tengok rakan-rakan semua melibatkan aktif dalam kurikulum, secara tidak langsung diri kita akan rasa bersemangat untuk melaksanakan program-program atau joint activity ini semua. Saya rasa itu saja, Cik Syedan. Terima kasih Cik Muhammad Jazri Yusof. Seronok rupanya ya menjadi pelajar program matrikulasi KPM ni, sebab saya tak berpeluang ya tuan-tuan dan puan-puan untuk menjadi sebahagian daripada pelajar program matrikulasi, sebab zaman saya ni belum wujud lagi program matrikulasi KPM. Saya matrikulasi di universiti dulu. Okey, terima kasih Cik Zazri. Perkongsian maklumat yang menarik sebenarnya. Ini membuktikan bahawa program matrikulasi ni bukanlah untuk menghasilkan ulat buku. Dia satu program yang bersifat holistik untuk menghasilkan pelajar yang lengkap. Jeris kalau kita sebut sekarang, jasmani, emosi, rohani, intelek dan spiritual. Okey, diharap perkongsian ini akan membantu pelajar-pelajar yang masih berbelah bahagi di luar sana untuk membuat pilihan tepat dengan memilih program matrikulasi sebagai pilihan pertama mereka. Okey, kita telah berbincang lanjut berkaitan dengan keistimewaan dan sebagainya. Kita tengok rumusan daripada Encik Zazri pun menunjukkan bahawa program matrikulasi ini merupakan satu program yang holistik. Berbalik kepada Tuan Haji, boleh tak Tuan Haji kongsikan pencapaian-pencapaian program matrikulasi yang membanggakan untuk kita sebarluaskan kepada para penonton yang belum pernah mengetahui berkaitan dengan kehebatan produk-produk matrikulasi ini? Silakan Tuan Haji Maisu. Ya, terima kasih lagi sekali lagi Cik Asyidah. Seperti yang saya maklumkan pada awal sesi sebentar tadi, bahawa satu pencapaian yang pada saya adalah pencapaian yang sangat baik, iaitu lebih daripada 99% pelajar-pelajar yang telah mendaftar dengan program matrikulasi, mengikuti program matrikulasi, mereka ini 99% telah berjaya menyambung pengajian pada ijazah pertama dalam bidang masing-masing di Universiti Awam. Ini adalah satu pencapaian yang pada saya sangat membanggakan. Daripada 10 orang, 9 orang mesti menyambung pengajian. Yang satu orang itu dia bukan tak menyambung pengajian, tapi mungkin lambat sedikit. Perkara yang kedua, daripada 99% yang masuk ini, ada lagi satu fakta yang pada tangan saya ni Cik Asyidan. Ini adalah fakta pada tahun 2021. Tetapi data ini data yang seperti biasa adalah sama saja dengan tahun-tahun sebelumnya. Iaitu daripada 13,564 orang pelajar sains, 94% daripada mereka ini menyambung pengajian dalam bidang sains juga di universiti. Jadi seperti Cik Asyidan kata tadi, bahawa program matrikulasi adalah pembekal utama pelajar-pelajar sains ke pihak universiti adalah sesuatu yang boleh dibuktikan dengan data. Begitu juga dengan program kejuruteraan kita. Kita ada program kejuruteraan yang berada di kolej-kolej matrikulasi kejuruteraan ini seramai 974 orang. Dan daripada mereka itu, 94.25% menyambung pengajian dalam bidang kejuruteraan dan juga sains dan juga teknologi. Jadi ini adalah satu fakta dan bukan satu auta. Ini adalah satu yang perlu menjadi perkiraan dan pertimbangan para ibu bapa di luar sana. Begitu juga dengan perakaunan profesional yang kita ambil pada mulanya 35 orang dan 32 orang menyambung pengajian, iaitu sebanyak 91.4%. Manakala pelajar perakaunan 94.13 masuk ke IPTA dalam bidang perakaunan, dalam bidang ekonomi, dalam bidang pengurusan. Tetapi kalau pelajar perakaunan kita lihat hanya masuk ke fakulti
perakaunan untuk membuat perakaunan adalah sebanyak 40% daripada mereka. Jadi ini adalah fakta-fakta yang menunjukkan bahawa pelajar yang masuk ke program literasi, mereka boleh mencapai kejayaan yang sama bagi anak tuan-tuan dan puan-puan. Selain daripada itu, satu lagi fakta yang mungkin ramai tidak tahu ialah untuk masuk ke universiti, kita para pelajar mestilah mempunyai mendapat keputusan MUEK yang baik mengikut bidang-bidang yang pelajar mohon. Dan untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, saban tahun pelajar-pelajar matrikulasi, mereka ini 90% daripada mereka, melebihi 90% pelajar-pelajar yang masuk program matrikulasi mereka akan mendapat band 3 dan ke atas. Oleh itu, sebab itulah pelajar-pelajar ini boleh memasuki bidang-bidang yang mereka kehendaki kerana keputusan MUEK mereka adalah bersesuaian dengan layak kemasukan ke dalam program-program yang ditawarkan oleh universiti. Dan begitu juga band MUEK ini, pencapaian MUEK ini ada juga dalam kalangan pelajar matrikulasi yang mendapat band 6 pada setiap tahun. Walaupun bilangannya kecil, tetapi itu adalah satu pencapaian yang cemerlang. Selain daripada itu, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, pelajar matrikulasi ini bukan hanya pandai dalam perkara-perkara yang berkaitan dengan akademik, tetapi mereka juga adalah peneraju-peneraju dalam pelbagai aktiviti di peringkat universiti yang mereka masuki. Dalam perkataan lain, mereka juga cemerlang dalam aktiviti core curriculum. Pada tahun 2019, 9 orang pelajar matrikulasi telah mewakili Malaysia ke Singapura dalam program STEP Sunburst Youth Camp, anjuran Nanyang Foundation di Singapura. Ini menunjukkan bahawa 9 orang pelajar kita, walaupun jumlahnya kecil, tetapi dia adalah mewakili program matrikulasi ke peringkat antarabangsa. Manakala dalam tahun-tahun yang berikutnya, pelajar matrikulasi juga telah berjaya memperolehi kecemerlangan dalam contohnya dalam pertandingan peringkat antarabangsa matematika Olimpiad, iaitu ataupun dalam short formnya adalah IMOS pada tahun 2020. 2020 pelajar kita mendapat pingat gangsa. Begitu juga ada pelajar kita yang mendapat pingat emas dalam International Digital Innovation and Invention Challenge pada tahun 2021. Selain daripada itu, pelajar kita juga hebat pencapaian mereka dalam pertandingan seperti pertandingan Pre-University Malaysia Innovation Competition. Dan pelajar kita juga memenangi pertandingan debat Inter-University Awam Malaysia di bawah program asasi, Inter-Asasi University Awam Malaysia. Pelajar kita juga memenangi banyak pingat dalam sukan asasi Malaysia. Dalam sukan Sigma, pelajar kita pernah memenangi pingat perak dalam Sigma. Dalam sukan Institut Pengajian Tinggi Sukip dan juga dalam Borneo International Drobotex Competition. Pelajar-pelajar kita sentiasa hebat-hebat. Tuan-tuan dan puan-puan boleh saksikan pencapaian pelajar-pelajar kita. Selain daripada pencapaian pelajar, pencapaian pelajar ini sudah tentu diiringi oleh pencapaian pensyarah. Pelajar cemerlang kerana pensyarahnya juga adalah cemerlang. Hanya orang yang cemerlang juga boleh melahirkan pelajar yang cemerlang. Pensyarah-pensyarah matrikulasi juga sentiasa mencapai kecemerlangan yang sama hebat dalam pertandingan R&D, inovasi PDP ataupun KIK, PLC pada peringkat kebangsaan atau antarabangsa yang dianjurkan oleh universiti-universiti ataupun IPG ataupun pada peringkat antarabangsa mereka berjaya memenangi pelbagai pingat. Pencapaian pensyarah yang hebat sudah tentu
kesannya akan melahirkan pelajar yang hebat. Pelajar yang hebat akan memasuki ke kursus-kursus yang kritikal di universiti seiring dan sejalan. Inilah program Matriculasi dan semoga ia menjadi idaman kepada para pelajar yang berada di setempat dan terkaitan sekarang. Setakat itu dulu Cik Hasidan tentang kejayaan pelajar-pelajar dan juga pensyarah Matriculasi. Terima kasih kepada Tuan Haji Muhammad Yusof atas perkongsian berkaitan dengan kejayaan-kejayaan di program Matriculasi. Saya ingin ucapkan tahniah kepada semua warga Matriculasi yang sangat berdedikasi dan setiasa berusaha untuk mengekalkan kecemerlangan sama ada kecemerlangan pelajar, kecemerlangan pensyarah dan kecemerlangan program Matriculasi itu sendiri. Disebabkan masa yang tidak cukup untuk kita bersama-sama pada petang, pada sesi kali ini, saya ingin maklumkan sekali lagi, okay, permohonan ke program Matriculasi adalah percuma pada tahun ini. Pelajar-pelajar yang masih berminat untuk memohon ataupun ibu bapa yang berminat untuk menghantar anak-anak mereka ke program Matriculasi boleh memohon melalui laman sesawang matriculasi.moe.gov.my yang kita akan buka sehingga 15 April 2022. Semoga perkongsian kita pada kali ini akan memberikan satu inspirasi dan informasi yang dapat dikongsikan untuk memberikan panduan kepada ibu bapa dalam membantu anak-anak lepasan SPM 2021 memilih program Matriculasi sebagai pilihan utama mereka untuk melanjutkan pengajian ke peringkat yang lebih tinggi, iaitu peringkat ijazah pertama. Jom masuk Matriculasi, jadikan Matriculasi pilihan pertama meneraju kejayaan masa depan. Okey, untuk ibu bapa di luar sana, okey, pastikan anda memilih program Matriculasi sebagai pilihan pertama anda untuk menyambung pengajian di peringkat pra-universiti. Kami menantikan anda untuk bersama-sama menerajui kejayaan pada masa depan, membina kecemerlangan masa depan dan kepada yang berminat. Okey, untuk menyambung pengajian di luar negara, anda boleh memilih program Matriculasi sebagai salah satu pilihan utama anda untuk menyambung pengajian di peringkat lepasan SPM. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kita berjumpa lagi di sesi yang lain. Terima kasih.